Syekh Muhammad bin Abdul Wahab, daripada mana ajaran ini mumfasil ataupun muttasil. Syekh Muhammad bin Abdul Wahab mengatakan bahawasanya beliau mendapatkan ajaran itu daripada wahyu. Ada tak Hussein? Kamu ada simpan lagi tak itu? Sekejap. Okey, tunggu Hussein, Kak Azhar akan terangkan di mana kesesatan Tritauhid, ketidakselarasan Tritauhid dengan Tritauhid ajaran Ibn Al-Quran. Taimiyah tu. Ha? Tritauhid tu dalam kitab Ibn Taimiyah. Tak ada. Bukan. Selagi tadi kan saudara ni tanya di mana kesesatan Tritauhid kan. Jadi Kak Azhar akan jawab sembari while kita menunggu kamu dapatkan kitab Syekh Muhammad bin Abdul Wahab yang mengatakan beliau mendapatkan wahyu. Jadi boleh bentangkan kepada saudara ini bukti bahawasanya apa yang kita cakapkan sebelum ini bukanlah kita cakap based on apa pandangan kita sendiri, akan tetapi kita bercakap based on apa yang kita baca di dalam kitab Syekh tersebut. Jadi salah satu contohlah, di mana kesesatan daripada ajaran rububiyah, uluhiyah ataupun asma wa sifat. Salah satu contoh simple, Kaza bagi salah satu contoh simple sahaja. Di dalam rububiyah. Di dalam rububiyah ini, dia endingnya bila orang belajar tauhid rububiyah, mereka mengiktiraf bahwasanya orang kafir itu bertauhid. Wahabi mengatakan di dalam tauhid rububiyah ini, tauhidnya Abu Lahab itu lebih akmal, lebih ahsan, lebih perfect berbanding tauhidnya Asy'ariyah, yakni orang Islam sendiri. Sebentar, Kaza akan tunjuk satu kitab. Okey, sekejap sebelum Kak Azhar tunjuk, Kak Azhar terangkan sudut. Jadi menurut mereka, tauhidnya orang kafir lebih perfect daripada tauhidnya orang Islam. Di sini bercanggah dengan ayat Al-Quran yang mana Allah mengatakan, mengenas bahwasanya Abu Lahab itu tabbat yada Abi Lahab, celaka kepada Abu Lahab. Maksudnya orang kafir itu sudah dinas celaka, masuk neraka, sudah dinas menjadi orang musyrik. Tetapi di dalam ajaran tauhid rububiyah, mereka mengiktiraf bahwasanya Abu Lahab itu bertauhid. Bahkan tauhidnya ini lebih perfect daripada tauhid orang Islam. Dia bercanggah tak dengan Allah? Allah kata Abu Lahab ini celaka, bahkan diabadikan di dalam Al-Quran. Tetapi tauhid rububiyah mengatakan tauhid orang kafir ini bertauhid. Dan lagi satu, dia cuba berfalsafah, tetapi falsafah gila. Kenapa? Apa artinya syirik? Syirik ini menduakan Allah, bukan? Apa artinya tauhid? Tauhid ini mengesakan Allah. Satu mengesakan Allah, satu mensyirikkan Allah, tapi disatukan. Boleh tak? Di saat yang bersamaan dia dijadikan satu. Mensyirikkan Allah dengan mentauhidkan Allah ditogetherkan. Kenapa? Sebab mereka mengatakan orang syirik ini bertauhid. Logik tak? Rasanya budak KPK pun sudah mengatakan mungkin itu. Kalau kita mengatakan seperti itu mungkin dia tak logik. Tapi saya ingin tanya kepada Cik Zah, tauhid itu bagaimana kita nak memaknai yang sebenar dengan bahasa Melayu kita, ataupun mentuhankan Allah, ataupun mengesahkan Allah, ataupun mengatakan Allah itu hanyalah satu. Apa yang tauhid itu artinya apa? Kamu tahu macam mana takrif daripada tauhid ataupun asal menafsir daripada tauhid apa? Kamu sudah tahu? Tauhid itu arti daripada wahada yuwahidu tauhidan. Wahada, esakan Allah. Apa artinya esa? Apa artinya esa? Esa ini adalah satu-satunya satu yang tidak ada duanya. Itu dipanggil esa. Jadi macam mana boleh mengatakan satu-satunya yang tidak ada duanya? Orang syirik bertauhid?
Baik, Cik Zan, Boleh kalau tak memang ni? satu-satunya Ustazah, tiada Ustaz duanya. Muhammad nak naik tu. Ya, saya setuju. Zan, Aha. okey Cik Zan, kita kalau saya bersetuju Aha. dengan perkataan satu-satunya tiada duanya. Okey baik, kalau saya bersetuju dengan perkataan Cik Zan, bagaimana apabila kita mengatakan satu-satunya dan tiada duanya, dan apa yang berlaku pada hari ini bagi orang-orang yang mengakui mereka bertauhid, satu-satunya tiada duanya. Maknanya apabila kita bertanya kepada orang-orang kafir, mereka takkan jawab tahu siapa yang ciptakan Allah. Mereka takkan katakan patung Tuhan Yesus, dia takkan sebut. Faham tak? Kalau mengatakan satu-satunya tiada dua, faham tak maksudnya? Apabila kita mengatakan satu-satunya tiada dua, tanyakan pada Cina, pada Hindu, pada siapa-siapa, kita sendiri bertanya tau, siapa yang cipta Ya. langit bumi ni? Betul. Dah faham tak? Dia tak akan ada dua. Dia tak kena kata dua Yesus apa Tuhan ataupun tak. Sekarang kamu nak cakap apa? Okey, Terus to the point. maksud saya macam ni. Okey baik. Apabila kita nak ditekan kepada tauhid yang sebenar, tauhid itu menyucikan Allah Subhanahu Wa Taala daripada nama-namanya sendiri, rububiyahnya. Maksud rububiyah apa? Apabila ada seseorang yang hanya bertauhid rububiyah sebagaimana orang-orang kafir hari ini, maksudnya dia mengatakan satu dan tiada dua. Orang kafir Yang tidak apabila kita bertauhid. katakan tadi, itu perhatikan dulu. Okey baik, dengan kata Orang tiga kafir tadi, tidak bertauhid. satu tidak berdua. Tak, Boleh. dengarkan dulu. Maknanya apabila tauhid Ustazah. kita terjemahkan salah satunya dan bukan duanya. Apabila kita hari ini bertanya kepada orang kafir, saya katakan, apa jawabannya? Memang satu, tidak ada duanya. Faham tak maksud saya? Apabila kita ertikan tauhid yang sebagaimana. Dan kami sendiri apabila menyebutkan tauhid tentang mengatakan tauhid apa yang berlaku pada hari ini dan zaman yang terdahulu, bukan mengatakan tauhid itu mereka adalah orang-orang yang telah menyucikan diri daripada sifat tiga tersebut, tidak. Faham tak? Maknanya Okey. dalam mengatakan Okey, sekarang satu dan kamu tiada keduanya, dengan keterangan mereka ada kamu ini kegelincirannya mereka. Bermakna orang kafir Jap, itu Kak. bertauhid rububiyah menurut kamu? Mereka hanya yakin yang Allah menciptakan langit dan Okey. bumi. Kakak Okey. tanya, Yang kakak tanya tak okey, perlu saya tanya yakin. banyak. Saya yakin. Ya, Kak. Tak, maksudnya bukan mereka bertauhid. Mereka Okey, mengatakan satu tiada okey. dua. Kakak, tukar Allah sendiri yang mengatakan. kakak. Menurut kamu, Kejap, Kak, orang Kak. kafir itu Kak. bila ditanya siapa pencipta kamu, Allah, begitu kan dia jawab? Kak, Betul tak? Sekarang menurut kamu dengan jawaban orang kafir itu, adakah menurut kamu orang kafir itu bertauhid? Begitu kan? Saya mengatakan tauhid. Okey baik, saya mengatakan mereka bertauhid sebagaimana Cik Izzah kata tadi, satu tiada dua. Apabila kita bersetuju, apabila kita tanya kepada mereka, ada tak mereka nak kata Yesus? Ya. Tak kan? Ya. Akan tetapi panduan dalam agama Islam kita, tak Cik Izzah. Cik Izzah dengar dulu. Yang kami fahami tauhid, panduan dalam pendirian agama kita, apabila kita mengaku bertauhid, maka kita harus mengimani ketiga-tiganya. Okey, setuju tak? Saya pun setuju. Akan tetapi apa yang berlaku pada kaum muslimin hari ini dan orang-orang awam, yang orang-orang di kalangan ikhwah kita, saudara-saudara kita, banyak yang mengaku mereka beriman. Banyak mereka mengaku banyak beriman. Akan tetapi keimanan apabila kita buat perumpamaan, contoh yang dahulu dengan sekarang, Cukup. seolah-olah ianya sama. Tak perlu. Dah. Okey, sekarang kamu Kejap, Kak. adakah daripada pemahaman kamu itu dengan mengatakan orang kafir itu bahwasanya Rob dia adalah Tuhan, menurut kamu istihar dia bertauhid? Itu saja Kak Azhar yang nak. Tak, kalau memang pernah makna yang tadi Cik Izzah kata, kan, satu tiada dua, Iya, maka pemahaman kita mengesakan satu-satunya, satu yang tidak ada duanya. Itu mengesakan Allah. Sekarang Kak Azhar tanya dengan kamu. Ustazah, Kak Azhar, Ustaz Muhammad nak naik tu. adakah menurut Azhar, Ustaz kamu Muhammad nak naik. Orang kafir itu bertauhid? dia bertauhid sebagaimana Allah sebutkan tauhid mereka. Maknanya mereka mengatakan satu tiada dua dalam rububiyah, tapi bagian uluhiyahnya tidak. Maknanya dia tidak akan mengatakan Okey, untuk disembah. okey, Kami kejap. menyembah Allah. Kazak. Ada sandaran. Ada cuma Kazak. tahu adakah Kak. Okey, boleh saya jawab? Adakah Ini- tidak? Adakah Aduh. menurut kamu orang kafir itu bertauhid? Menurut kamu bertauhid kan?
ini kamu sudah menyanggahi Tak, Allah dengar dulu. dengan Rasul. Saya katakan apabila bertauhid sebagaimana kita katakan Bila tidak. Sebagaimana kamu tauhidnya para nabi maka mengatakan tidak. orang kafir Adapun itu mereka bertauhid bertauhid, sebagaimana para kamu rasul. sudah Dengar dulu. menyanggah apa Tak. yang dikatakan oleh Allah and Rasulnya. Kamu pernah nampak apa artinya iman? Apa maksud iman? Boleh Kak Cik Izzah yang mengatakan satu tiada dua, betul tak? Cik Izzah sendiri yang mengatakan satu tiada dua, betul tak? Betul? Dah, Betul? Cik Izzah kata tadi satu tiada dua. Kalau macam tu cara menafsiran tauhid kita, maka rusak. Saya katakan macam ni, apabila satu orang yang mengaku bertauhid, makanya dengarin dulu Cik Izzah, dengar dulu. Apabila kita mengaku bertauhid kepada Allah, kenapa kita membezakan Jangan asma dan sifat? Allah sendiri mengatakan Allah memiliki nama, sifat, betul tak? Kak, Tak, dengar dulu Cik Izzah, dengar saya dulu, saya beri penjelasan. Ha. Kak, Kamu kan sudah panjang. terangkan sangat Ini panjang. kita bukan berdebat. Kak bagi kita Kak berikan boleh penjelasan Kak boleh berdasarkan Kak boleh bagi saya tak? Boleh bagi saya handle tak? Silakan. Okey. Saya belum. Aduh. Cik Izzah, saya minta maaf Cik Izzah, jangan terasa hati pula sebab kita cuba Sebenarnya berkongsi. macam ini. Bila mana kamu ini mengatakan orang kafir itu bertauhid disebabkan dia mengatakan siapa pencipta kamu? Allah. Sekarang Allah mengatakan, kenapa Allah mengatakan orang kafir itu memang kafir? Kak. Sebab dia punya iktikad di dalam hati dia itu tidak mengesahkan Allah, hanya Kak. di dalam mulutnya. Sedangkan hadis Rasulullah Kak. di dalam mengajar agama ini, man qala la ilaha illallah Muhammad Rasulullah min qalbihi khalisan dakhalal jannah. Dakhal jannah. Jadi Ya, betul. arti mentauhidkan Allah ini bila seseorang itu mengimankan, Ya. mentasdik Kami itu setuju dengan hadis itu, betul? bukan hanya di setakat mulut ini saja. Allah and Rasulnya mengatakan orang yang hanya mengatakan di mulutnya saja munafik. Innal munafiqina fid darkil asfal minan nar. Orang munafik itu menjadi penghuni neraka di kerak-keraknya. Ini Allah yang mengatakan, kamu tak boleh menyanggai Allah. Allah Ya, mengatakan kalau hari ini orang yang Cik Izzah tanya, tasdik ya. itu Okey, baik. tengok Kalau di Cik dalam Izzah hari hatinya, ini- bukan di dalam mulutnya. Okey, baik. Kamu sudah Okey, menyanggai Cik Allah. Izzah hari ni kalau Cik Izzah tanya kepada Cina hari ni, Cina ke, Hindu ke, Cik Izzah tanya, memang dari hati depa sendiri, depa akan menjawab benda yang sama. Faham tak? Depa akan yakin itu pun akan berubah. Kejap, Tapi yang membezakan Kejap, kepada mereka, kepada Kak, ajaran kejap, Kak. agama, wahai Tuan. Kejap, Kamu Kak. sekarang nak refer kepada ajaran Rasulullah ke kamu nak refer kepada Kejap Kak. si Hindu? Kak. Mana kamu nak refer? Kak. Aha, Cuba silakan. cuba konteks orang Cina bawa dia masuk live ini. Cuba kita tanya orang Cina tu siapa Tuhan dia orang. Kalau dia jawab Buddha, dia kata Buddha mencipta kita, maka kita boleh laknat orang ini. Kita boleh laknat orang ini kerana dia menipu. Hussein, bukan macam itu. Dia Iya. ni umat Nabi. banyak Dia di orang dalam tak. Masalahnya- memahami iman di dalam Islam ini Kamu nak harus makan mi? Nak makan mi? pemahaman Nabi. Bukan dia Ada pasal malam kepada ni. hanya pernah dengar tak orang Bukan macam tu. Dia buat satu penipuan. Dia kata orang Hindu, orang Buddha, dia kata Allah menciptakan ini, padahal dia orang tak memperakui Allah itu Tuhan, tak pernah pun. Jadi Dia dah disebabkan jelas- dia dakwaan dah jelas dipu tidak menerima Rasulullah Hussein Memang. di dalam apa dia punya syarat untuk menjadi convert kepada Islam, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad. Adakah Tak yang ada. dia Orang- iktiraf orang siapa Tuhan kamu? orang Buddha Allah. tak ada kata orang Buddha tak Adakah dia ada kata Allah, Kak. Nabi? Kak, orang Buddha tak ada kata Allah, Kak. Kak, orang Buddha tidak kata Allah. Cuba pergi tanya tanya sami-sami tu, sami-sami Hindu tu, dia orang tak kata Allah. Dia hanya menipu je tu. Kak Azhar bagi tak apa, Kak Azhar ikut dia. Andai kata Dia orang menipu je, kafir jangan mudah terkena tipu dengan Wahabi. Iya Kak, jangan mudah percaya dengan orang Wahabi. Macam ni Ahlus Sunnah. Naga Ahlus Sunnah. Jangan pernah percaya kata-kata Okey, Wahabi, baik. dia penipu Memang tu. dia orang tak akan cakap Allah sebab dia orang tak akan faham bahasa Arab. Orang Islam kita pun tak akan sebut Allah dengan betul. Faham tak? Orang Islam kita pun yang setengah tak belajar bahasa Arab nak sebut Allah betul pun dia pun susah. Mungkin dia pun tak akan sebut Allah, tapi dia akan sebut apa Tuhan. Faham tak?
kita Tuhan. hari ni jangan memahami kalimat Apakah- yang apakah kadang Tuhan yang itu Allah? kita nak samakan. Tak boleh. Apabila Allah mengatakan kekafiran orang kafir dulu, nak buat akal kita, contohlah kan. Nak contoh, kita nak gunakan akal, nak elak, tak mungkin dia kata. Sedangkan Allah sudah tahu. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard sayaquluna Allah. Anda katakan bertanya kepada mereka, mereka siapa? Orang-orang kafir. Allah mengatakan jamak di sini hum, mereka. Kita kena faham itu. So Allah dah tahu isi hati manusia sampai akhir zaman dan Allah gambarkan kebenaran itu. Jangan kita membolak-balik asal apa kenyataan disebabkan ayat Allah. Okay, kalau kita membenci Abdul Wahab, benci dia atas kesalahan dia, jangan membenci ayat Allah dan Al-Quran dan hadis, faham tak? Di sini kita cuba kongsi pendapat yang lebih rajih supaya kita sesama kita tak ada nampak lagi hari ini nak tolak Wahabi secara tak ilmiahnya kita seolah-olah kita menjadi hizbiyah. Oh, aku begini, akulah ahli sunnah, akulah tak. Mari perkembangkan cara berfikir kita mengenal Al-Quran dan Sunnah dengan cara Sunnah yang lebih benar. Antum semua yang ada ilmu di sini kongsikan yang lebih manfaat untuk umat. Tuan sudah melanggar, Tuan sudah bermudah-mudahan di dalam ajaran Rasulullah ini. Bukan bermudah-mudahan, Secara jelas Islam telah itu mudah. menyatakan kepada Ya, Tuan Ceza. bahwasanya Ceza. Tuan pengkhianat. Wahabi kawaris anjing neraka. Ya. Kata secara terus terang di hadapan Tuan sekarang ini, Tuan pengkhianat dalam agama ini. Pengkhianat saya di Kita mana? semua Okey, tunjuk tahu, bukti. even Tunjuk budak bukti, tunjuk tarekat bukti pun satu. tahu, Dah, di tunjuk dalam bukti mana? orang Mana? non-Muslim kompon kepada Islam. mana? Dah, saya nak tahu kat mana. Saya nak tahu kat mana, kat mana. Rasulullah. Sedangkan Ya, Hindu, Kristen, dia menolak Rasulullah. Daripada mana Ya, Tuhan? memang mereka tidak akan beriman. Mereka tidak akan beriman tentang ibadahnya Kak, Rasulullah. kejap, Kak. Mereka tidak akan beriman. Kenapa? Apabila dah Kejap kak. makanya kenapa Rasulullah apabila Rasulullah disebutkan nama dia, kenapa Allah sendiri Ngomong merekamkan apa ini? pada syahadah. Pada syahadah ilahan dia kata Jangan bawa kan? Kak. Anda itu ngomong apa? Jangan Kau jangan- macam pasal malam ini. Sabar, tenang dulu. Sabar. Gaza. Tukang rumah nanti you itu jadi tukang kebun nanti. Tu sabar. Tenang. Kan, Gaza. sahabat kita macam ni. Gaza. Apabila saya katakan mereka tidak beriman kepada Rasulullah, kenapa? Sedangkan nama Rasulullah sendiri Allah kaitkan dengan syahadah. Apabila seorang yang bersyahadat, maka dia ingin memasuki Islam, yakin dengan peribadahan kepada Allah, mengikuti Rasul. Macam mana kamu Bukan boleh makanya iktiraf apabila orang seseorang yang menolak Hindu uluhiyah, dia yang menolak jelas-jelas Rasulullah. menolak Nabi Muhammad. Syahadat, Hadis itu bukan ya, sesuatu saya yang katakan wrong. syahadat tidak boleh dipisahkan dengan nama Rasulullah. Sebagaimana Al-Quran Macam tidak boleh mana dipisahkan dengan kamu hadis. Boleh iktiraf orang yang menolak Rasulullah dengan jelas. Kak Azhar tanya dengan kamu, macam mana kamu boleh iktiraf bahwasanya orang yang jelas-jelas menolak Rasulullah itu beriman? Kak Azhar cuma nak tahu Okey, itu saja. makanya saya tidak mengatakan mereka beriman. Saya katakan kepada Cik Izzah tadi, saya tanya bagaimana kita memaknai itu tauhid. Cik Izzah kata satu tiada dua. Okey, satu tiada dua. Apabila kalimat itu kita landaskan dengan pemahaman dan pemikiran orang hari ini, so kita rasa macam tidak ada perbezaan kita dengan mereka faham. Kak. Tak, kalau macam Cik Izzah kata macam Gaza. sekarang tu mereka kata Itu Kak. secara takrif sahaja, tetapi itu harus diisytiharkan dengan amalan kita. Itu takrif sahaja. Kak. Okey, itu Gaza. takrif sahaja. Gaza. dulu. Kak, jangan beri bola tanggung, Kak. Jangan Boleh tanggung macam mana tu? Itu dah bola tanggung dah. Dia ada peluang dia ada peluang strike maksudnya. Kalau nak berhujah tu Kak Azhar ni tak mau apa ya? Kak Azhar tak mau itu apa nama dia ada peluang okey, menjelas. tak. itu ada peluang Sekarang untuk macam ni, strike. sekarang macam ni. Jadi Kami tak jangan maaf, beri ada peluang sini pun dah strike. pegang, Ada kami kesilapan dah gelak sedikit dah. maka dia akan Okey, buat baik. strike tu. Sekarang macam ni, saya tidak pernah mengatakan untuk saya hebat ataupun mengalahkan antum semua tindak. Apabila saya salah, perbenarkan. Saya jadi pening Okey. bila macam ni. Apabila saya salah, antum perbenarkan. Dan kalau kata boleh macam ni lah, saudara-saudara semua kan. Okey Husain, terus Husain. Kamu Okey. canggahan kamu macam mana? Silakan. Apa nama dia kata macam mana tadi orang Hindu adalah orang Hindu dia kata orang Buddha dia kata yang menciptakan manusia alam ini adalah Saya sendiri. Allah dia kata. Jadi boleh buktikan kukuh tak? Boleh. Bawakan orang Hindu dia kata yang menciptakan aku ini adalah Allah dia kata.
Allahnya siapa dulu? Tak maksud Tuhan dia orang lain, Tuhan dia orang Tuhan Hindu body apa nama Samira apa benda tu itu Tuhan dia orang. Jadi dia orang akan bagi tahulah nama-nama Tuhan dia orang. Dia orang tak kata Allah. Dia orang bagi tahu nama Tuhan dia orang. Tiba-tiba dia kata orang Hindu, orang Buddha kata Allah yang mencipta. Jadi datangkan bukti. Orang Hindu sendiri yang kata. Itulah Kak Azhar katanya, Allahnya siapa dulu? Mereka jawab, siapa pencipta kamu? Allah. Allahnya Nabi Muhammad tak? Of course 100,000% Kak Azhar akan jawab, mereka katakan tidak. Okey, baik. Bukan Pernah ada disebutkan dalam Al-Quran apabila Allah sebutkan tentang mereka yang menyembah ilahan dan sembahan mereka. Pernah tak mereka mengatakan sesembahan kami itulah Allah? Kalimat itu keluar dikata kalimat Allah. Pernah tak? Tapi apabila Allah menyebutkan tentang mereka menyebut Allah Subhanahu Wa Taala dalam kebesarannya, mereka mengakui Allah mengatakan saya qulun Allah. Mereka mengatakan itu Allah, faham tak? Dalam ayat itu adalah dalam ayat itu adalah orang-orang kafir Quraisy, bukan orang Hindu, bukan orang Buddha, bukan orang Majusi. Dia kafir Quraisy ke kafir apa ke dinamakan kekafiran itu semua bangsa Allah sapu sama. Faham tak? Walaupun ayat itu berturun dengan bangsa sendiri, tapi nama yang Allah sebutkan kepada mereka sama. Kafir ini tidak membezakan bangsa. Tak baca asbabun nuzul kah? Kata sekali lagi. Tak baca asbabun nuzul kah? Saya bagi tunggu. Adalah ayat yang Malam saat ni saya bagi dulu lah. kepada musyrik kafir Lagi saya musyrik call Mama. yang menolak Okey, baik. dakwah Assalamualaikum. Nabi Muhammad. Faham tak? Bagi ni Kaza bagilah tukang rumput ni cakap bagi habis. Baru kita bantah, baru kita ni bagi dia bagi habis tu. Saya pun tak dapat tangkap apa yang dia cuba masukkan. Saya masih question mark dekat kepala. Apa yang dia cuba sampaikan sebenarnya. Bagi dia habiskan dulu. Kalau dia nak cakap, tapi janganlah tukang rumput. Janganlah cakap sampai sejam. Bagi straight to the point. Jangan banyak jauh melencong sana sini. Okey Kaza, bagi dia peluang dulu. Dia lama sangat. Betul. Okey, sekarang silakan. Dah. Diam dulu. Yang lain Cik Zah tadi saya nak cakap elok. Cik Zah suka potong. Tu saya rasa macam alah tak apalah. Cuba biarkan Sini, yang Jangan don't waste my time dekat sini. Cuba terus. Lanjut. jangan ada yang potong. Ya, saya tanya Cik Zah tadi. Okey baik Kalau Cik Zah kata satu dan tiada duanya. Okey baik.